Kita ada satu jalopi transmisi automatic menggunakan tayar 80. Okey, kita on pressure. Oh, nampaknya agak sukar juga. Sengit-sengit tak boleh, dia tak berfungsi. Njut. Okey, tapi. Batu belakang. Pecah ni. Buat cuba lagi ni. Reverse balik sikit. Lepas tu pecah straight. Tayar straight jangan kuno. Pasal bila kuno dia ada sangkut. Dia ada sangkut tepi batu tu. Okey, reverse sikit, cas naik balik. Ya. Ya, cun. Okey, dia. Lah. Okey, straight naik straight, cas tu. Jatuh. Terbaik, lepas. Kawan kita lepas. Alhamdulillah. Ambil kanan apa? River dulu, dia jadi lepak. Ambil side sikit, ambil belah sini sikit, tak apa. Main belah ni sikit, kepok belah ni. Okay. Main, pam. Clear.
Boleh. Ada menolong wah. Gam-gam batu.